Ini dari tahu. Haus lagi. Ini ada. Oh lepas. Boleh. Boleh mati orang lagi. Lepas-lepas ni si kawan kita pergi situ. Hai panen. Mana adik Wan? Oh, taksi. Ah, ya. Ayu panen pun dulu. Apa air? Apa mana teh? Ini panen lagi. Ada bapak udang kan? Si kawan kita tong tu kasih alah wow sekali. You read my mind. Punya tercelur pulau kan? Apa? I need it ke putuang kan? Ya, teri baru panik-panik buat tuang. Aku tak minum dah cakap. Alah, kita dah buat semua terbang sekejap. Hello, apa khabar? Khabar, how do you do? Kuih-kuih, kuih dadu. Ini kita pandai-pandai duduk minum teh, makan kuih. Kita cerita-cerita lah. Ya, ini tak kuih koci tau. Kuih-kuih dadu. Ini lempang udang. Ini kita punya friend from Penang. Abah Tom. Dia pun kusuh tau. Dia bikin semua sedap. Betul. Kemarin dia kasi gua makan peluk tekan, dia sedap sikit. Tapi kita panggil peluk tekan. Orang Penang panggil peluk tatai. Dulu gua dengar peluk tatai pun gerak. Peluk tu. Alah tengok peluk tekan. Yalah. Kalau lapar makanlah. Lapar? Makanlah. Ini so free time so gua. Apa pun kira. Bukalah makan. Cerita-cerita. Kita ni kat dapur. Ingat tak gaji? Ada pantang-pantang kat dapur. Tak betul. Dulu kala kalau anak dara dia masak-masak tak boleh nyanyi. Nyanyi betul? Betul. Betul. Gua ingat gua tak boleh lupa tu. Dulu mak kita bikin apa panggil tu? Tapi. Kalau datang kotor tak boleh bikin. Nanti merah-merah dia cakap. Betul, tak jadi. Abi kalau budak-budak kalau kita pergi batang pe, tu sekali budak-budak masuk. Pasal apa? Dia suka tegur. Itu mulut kena sil tutup. Kalau ketegur sikit sial, mesti tak jadi. Tak jadi. Kita mesik saja bikin tapi kita satu rumah kena diam. Betul. Itu dulu. Abi lagi satu. Tak boleh kalau anak perempuan tidur tiarap. Angkat kaki, swiss tadi. Betul. Hari mak kita nanti angkat apa? Penyapu dan tidak sebab kita ambil kaki. Betul. Habis tu, ingat kalau kita itu galak kalau makan kat nasi, kita nak makan nasi, kalau habis kita makan tu, mangkuk so kosong, kita tak boleh tinggi. Macam ni tau. Asal ya? Dan lupa tau. Kalau tinggi kena maki. Lu mau tau, Seth. Enak tau tak boleh tidur macam bila kita tengah makan. Pasal lapar. Bila kan cakap gua buka lu makan lagi. Pasal apa tau? Kalau tidur nanti hutang. Pasal laki gua habis hutang lu. Laki gua buat bisnes lah. Itu dia punya pantang. Kenapa dia boleh pandai darah tu dan cancang tu? Cakap pasal naik darah main judi pun dah pantang. Bukan judi, orang tak suka tepuk kat sini. Betul. Ayah kan gua main cerki, siapa pegang gua punya apa? Bau. Bau gua. Gua buat dia macam kuih bolu gua nanti lini ke dia. Ini semua pantang-pantang dulu kalah. Lagi satu, kita dulu muda-muda gigi punya kuat, makan apa? Bukannya tak? Apa? Tebu! Itu pun diorang tak kasih malam-malam. Betul? Betul! Diorang kata tak beli tak baik. Macam usah darah makam, usah darah bapak. Diorang selalu takutkan kita. Cakap pasal malam. Orang dulu kala kalau senja tak boleh potong kuku. Tak boleh. Tak nampak hantu. Nampak hantu ke? Kena umur ke apalah. Itu kau tak lupa. Orang dulu. Dia cakap pantang. Kalau lu tahu asal dia cakap tak boleh, ada meaning tau. Apa meaning dia? Lu tengok dulu-dulu mana ada elektrik. Betul. Lu pakai apa? Entah minyak tu apa? Minyak gas ke apa? Dia pakai susu ke apa? Minyak tanah. Minyak tanah. Habis kalau gelap-gelap, untungnya kita potong besi.
Betul juga kan? Ada common sense. Ha, kalau perempuan dan kita cakap tak boleh diharap angkat kaki. Kalau pakai sarung ke apa, lu angkat kaki semua nampak. Pen-pen kopi kau. Kalau perempuan ceki tu salah kasi kau tengok tu semua. Lompoi nanti. Berdepak nombor semua tak kena. Ulap. Eh, ingat tak dulu? Mak kita pun tak kasih kita makan telur ikan. Ha, lu tahu sih? Dia kata, nanti kita pergi sekolah tak bodoh, tak tahu kira. Yang betul, dorang orang tua-tua yang makan telur ikan. Satu ikan berapa lah banyak telur. Yalah. Ha, dorang mau makan, dia kata kita tak kasih makan. Dia kata kita rebut, dia cakap lain macam tu kan? Betul. Kita mana dapat makan telur ikan? Tepuk-tepuk dalam tubak. Gua tak makan telur ikan pun bodoh. Macam mana ni? Alah, lu sebenarnya bodoh ya? Cakap yang bodoh. Tapi dia pandai je lah. Kaya-kaya. Alah, gua ni ada gift of the gap. My mouth is my fortune. Dia memang betul. Dia selalu cakap barang, orang semua beli. Aduh, orang Eskimo tak mau ais pun kau boleh jualkan ais kasi dia. Yalah, kita dah cakap-cakap ni, kita punya time's up tau. Apa time's up? Makanlah. Yalah, makanlah. Tapi, sebab kita makan, kalau like kita punya video ni, like, share, and subscribe. Don't forget tau. Kita makanlah. Ini makanlah.